Raya Hotline. Boleh saya bantu? Hello Raya Hotline. Saya dah 25 tahun. Masih boleh dapat duit raya lagi tak? Kena bagi duit raya? Hai, bab terima. Kamu nak. Time bagi duit raya, kamu tak nak. Bagi je berapa yang mampu. Hei, ikhlas katakan. Kalau macam tu, duit monopoli kira duit raya kan? Hai, Raya Hotline. Agak-agak kalau pakai baju raya tahun lepas, okey tak? Pakai baju 3 tahun lepas pun tak apa. Yang paling penting, yakin je. Terima kasih, Raya Hotline. Hello, Raya Hotline. Hello, Raya Hotline. Nak jawab apa masa orang tanya bila nak kahwin? Kamu jawab je. Entahlah. Tunggu anak makcik terkahwin dulu kot. Uish, ayat power ni. Terima kasih tau. Hello Raya Hotline. Hai, ayang call tadi. Yang tanya pasal baju tadi. Ha, kamu apa yang makcik boleh bantu? Hari ni buka puasa ke berapa? Google ada, tengok je. Baju makcik dah terbakar. Thank you for calling Raya Hotline. Bye. Hello, Raya Hotline. Saya nak tanya ni. Agak-agak hari ni berbuka. Nak makan apa eh? Ha, tu senang. Dah try ayam mubarak dari The Chicken Rice Shop. So juicy, so tender. Dengan sos yang memikat rasa. Mesti nak lagi. Sedap tu. Saya tak sabar nak cuba. Tapi hari ni buka puasa pukul berapa eh? Seorang lagi. The Chicken Rice Shop, Chicken Rice and More. Hello Raya Hotline, how can I help you? Maaf nak tanya, hari ni buka puasa pukul berapa? Tolonglah.